Jason Simmons. Is two, is you? Three. One in? Jason. Two. Three. Seven. Ten. Seven.
Student. Jason, student. Two. Six. Four. Three. Six. Eight. Sixteen. Twenty-three. Eight. Eight. Ten. Ten. Five. Fifteen. Twelve. Eight, twelve. Two. Thirty. Six. Five. Eight. Thirty-four. Seven. Thirty-six. Eighteen. Six. Seven. Thirty-nine. Thank you.
Would you go, please? Yes. Jason, 35. Jason. Two.
Nine. Ten. Fourteen. Two. Two. Five. Ten. Sixteen. Two, five. Six. Eighteen. Four. Four. Twenty. Ten. Six. Fifteen. Four. Nine. Seventeen. Nineteen. Thirty-one. Twenty-two. Fifteen. Two. Two. Thirty-two. Jason. Eight. Twenty-one. I
14. Chapter 2. 27. I got chapter. 30. George. 72. 40. 51. 54. 13. 59.
10, 13, 14. Seven. Eight. Twelve. Three.
8-3. 2. 2. 5. 3. 4. Oh, I'm flying it. 3. 7. 8. 1. 6. 13. 6. Whoops. 18. 6. Jase. 10. 2. 3. 13. 5.
Six. Five. Eight. 23. Five. 26. Hang on. Six. 32. Yes, come on. 35. 3. 34. 37. 75. 39. Nice job. 42. 6. 3. 8. 45. 7. 48. We need a four. 10. 4. Which 3, 2, has it? 14. 15. Too much. 5. 52. 54. 56. And just. I'm going to tap it in. 59. 61. 7. 6.
Three. 56. That's right. 68. Taking a long time to say, sorry. 2. 15. 4. 4. 2. 4. 6. No. 5. 7. 6. 2. 9. 41. 5. 7. 7, sure. Talking about half the way through. 4. 16. 7. 6. 38. 47.
Nine. Two. Twelve. Match up, Joe. 15. 18. Six. Eight. 21. 24. 30. 27. 12. 14. 2. 30, 10 hazards. 30. 5, 6. 6. 3. 6. 10. 35. 3. 6. 12. 17. 40. 10. 8. 5, George. 14. 13. 11. 18. 18. 15. 3. 3. 5. Yeah. 17, 18. 7. I
Jason Hollingshead. Six. 11. 24. 6. 26. 26. 28. 30. 32. 35. 37. Jason, 37. 6. 3. 36. 37. 9. 2. 4. 9. 6. 13. 9. 16. Spotted on 3. 12.
12 score. Is it pop? Yeah. Beautiful. Awesome. Sure. Can't predict what. Sure, how much to give him before we give it anything, guy. Thank you.
39. 41. 44. 46. 48. 50. 53. 55. 58. 60. 62. 64. 57. 63. 69. 71. 73. 75. 78. 2. 4. 81. 41. 41, 1. I'd forgotten. 83, that topic as well. 85. 87. 89. 91.
84, Paul Klein Cross. 96. 98. Jason, 98. 52. They're not that big, the pockets. Not that. Sorry, shit, sorry. He's been late, I tell you. 3. 6. 4. 9. 9. 6. 12. 15. 2. 7. 20. 22.